Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Tangannya diangkat kita berdoa. Allahumma ballighna ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bighairi kaddin wala masyaqqatin ma'assalamah wal barakah birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Buat monggo, buat jamalik. Cuci-cuci, dikabulkan dari Allah. Amin.